Kementerian Kesihatan Malaysia KKM mengambil langkah berjaga-jaga bagi mengelak penularan jangkitan Mpox ke negara ini berikutan satu kes direkodkan berlaku di Thailand. Menterinya Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, seramai 1.8 juta pengembara telah disaring di semua pintu masuk negara bermula 16 hingga 22 Ogos bagi mengelak penularan wabak itu. Yang itu pertama, CPRC telah 16 Ogos ya, yeah, started. Dan kedua adalah kita apa istilahkan sebagai Sentinel Surveillance, ya. Yeah. Sentinel Surveillance ni kita sentiasa memantau, dan kita penggunaan thermal scanning, dan thermal scanning ini telah all the time on. Semua pintu-pintu masuk antarabangsa khususnya and borders, we are already putting that in place. Yeah. This is already ongoing. Dan di situ kita, to be exact, kita telah saring almost like 1.8 juta yang kita monitor ya, dia punya ni. Dalam pada itu juga, KKM turut mempunyai 13 makmal saringan untuk membuat pengesanan awal jangkitan. Datuk Dr. Zulkifli Ahmad berkata demikian ketika ditemui selepas merasmikan majlis penyerahan projek Hospital Dungun. Di majlis yang sama, beliau turut menyaksikan penyerahan projek Klinik Kesihatan Kota Putera Besut dan Klinik Kesihatan Paidatu Kuala Terengganu.